Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel guys. Okay, so hari ni aku nak buat challenge apa? Aku nak pecahkan nanas menggunakan getah 1000 getah. So, video yang dulu aku ada buat lah tembika pecah getah dengan getah juga 1000 getah. So, kalau korang nak tengok lagi video tu, boleh tengok lah. So, tanpa melengah masa, jomlah kita tengok. So, aku dah beli dah getah semua, 1000 getah. Kita tengoklah macam mana nanah ni jadi dok. Yo naik ke dok? Yo pecah ke dok? Ada kita bubuh 1000 getah. So, tanpa melengahkan masa, let's go. Okey, tanpa melengahkan masa kita panggil pembantu aku. So, okey. So, ni dah semua kita ke buat bubuh ke getah ke dalam ni. Kita tengok dah. So, tanpa melengahkan masa, let's go. Let's go. Okay. Okay, so jom. Okay, so jom. Go. Kita tengok dah, jom letup ke tak. Pecahkan, pecahkan. Kena pergi sore dah. Oh. Hai. Sore, kena pergi sore. Api ya. Sore, kena pergi sore dah. Amo ke, tak pernah kan? Bapak, mantap. Boleh tak sore? Boleh tak sore? Boleh tak? Tengok tengok, hui. Ayuh, boleh. Ramai. Okay. So, dalam masa 5 minit dah kita buat ni. Amo. Boleh cuk. Sakit. Dia tak amo. Jadi nak lagi. Aku tak tahu. Aku takut. Aku takut. Nervous. Apa takut? Matikan nanti. Tidak. Okay, so guys, nampak dekat sini dia berair dah. Dia berair. Nampak tak? Nampak? Okey, so kita buat. Jom. Ibu, ibu, ibu. Dah banyak air. Takut bodoh. Super takut, ibu. Ayo, masuk, ayo. Ayo, buat. Akin. Buat, akin. Takut. Ui, takut, ibu. So, korang boleh tengok. Ui. Buat. Bodoh. Aku weh cepatlah weh. Aku takut. Jangan apa tu. Jeng, dia tie. Weh, ngaci ai. Ni pergi masuk air atas tu. Masuk ni, aku hebat. Ni bahaya ni. Ani hari tu. Hari tu dia dah kau tu. So guys, nah, dia tengok. Ay, aku. Hei. Kena. Super takut weh. Weh, air ku banyak weh. Weh, sementara sangat kita buat gun ni. So, dia nanah mungkin nanah lembek sangat. Nanah ni lembek dah. Sebab aku beli 2-3 hari dah nanah ni. So, do this. Mantap. Okay. Kita dah ada. Tengah-tengah. Ui, mana rating? Nampak dulu. Ada yang getah bawah ni. Okay. Okey, itu sajalah. So macam ni jelah reaction dia. Reaction apa panggil? So macam ni jelah nanah yo pecah gitu je sebab nanah ni agak
macam lembek doh. Sebab ibu ni lebay. Dia lama. So itu sajalah video aku. Kalau korang suka dengan video aku, korang jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye. Bye.